Okey, baik. Alhamdulillah kita baru je habis ngaji. Semua dah dapat ngaji dah. Walaupun hari ni kehadiran kita tak tak penuh eh. Tapi tak apa. Alhamdulillah mana yang kesempatan tu kita uh, teruskanlah yang yang tak sempat tu atas kira ringkas hari hari ni kita buat rakaman boleh tengok rakaman semula insyaallah. Okey, kita sebenarnya dalam menjalani kehidupan seharian maklumlah macam-macam perkara kita lalui macam-macam halangan kita jumpa macam-macam ialah -macam. uh, warna-warni kehidupan ni kadang-kadang mengakibatkan kita ni terlupa kadang-kadang ha, mengakibatkan kita ni terlalai terlupa daripada tugasan yang sebenar daripada asal usul penciptaan kita yang mana Allah Subhanahu Wa uh, di dalam surah az-zariyat apa ayat dia tu a'udzubillahi minasyaitanirrajim wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Okey, tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan menyembah akan aku ataupun ber, beribadat kepada aku. Jadi ayat ni menunjukkan kepada kita matlamat kita ni diciptakanlah untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini kita nak kongsi cerita tentang surah at takasur Surat al ni dah biasa dah kita baca. Malahan kita pun dah tak dah sebelum ni. Tapi kita ambil satu resam. Kita ambil satu adat, satu tabiat. Yang mana manusia ni selayaknya ataupun sepatutnya. Kena ulang-ulang. Lebih-lebih lagi dalam bab nasihat menasihati lebih-lebih lagi dalam bab ingat mengingatkan ah tu ke ulang-ulang. Walaupun kita dah baca dah dah biasa selalu bahkan ayat ni pun selalu kita baca dalam surah-surah lazim kan at-takasur Al kan al-haqumut takasur tu. tak. Ah -tap? ha, tapi kita ambil lah uh, apa nama uh, daripada surah al-Fatihah tengok eh surah al-Fatihah walaupun Dah hafal dah ke apa ke Tapi tetap juga diulang baca setiap hari ha, Hikmah diulang baca setiap hari tu Adalah untuk nak me mengingatkan kita Macam tu jugalah surah takasur ni Walaupun kita pernah baca sebelum ni Dah menghayati ayat demi ayat Dah tahu kandungan ceritanya Tapi disebabkan kehidupan harian kita ni Yang macam-macam warna-warni ni Kita terlupa Kita terlalai Mengakibatkan kandungan surah yang kita faham tu tak beri kesan pun kepada kita ha, Jadi dengan kita ulang Kita cuba ingat Mengingati lebih-lebih lagi kita uh, Dalam pada masa yang sama Yang ustaz sampaikan ni Pada masa yang sama ustaz pun sebenarnya nak Mengingatkan diri sendiri Kan kalau tak kita siapa lagi Yang nak mengingatkan betul tak ha, Jadi kita kongsi ni sebagai peringatan Harian kita lah Peringatan harian kita Janganlah sampai suatu masa nanti Seperti ayat 2 tu Sekejap. Ah, oh, mushaf kita tak keluar lagi. Ada, ada ke kan? mushaf uh, surah takasur? Kejap, kejap. Uh, ada tak? Siapa nampak? Ada ke? Belum. Tak nampak Ustaz. Sekejap. Ah, uh, kita ada. kongsikan surah taka, takasur. Sekejap. Eh. Mana surah takasur kita ni? Al-Kawasar. Okey. Ah, dah. Ada dah. Sekejap. Okey. Ada ke? Nampak kan? Belum. Eh, eh? Belum, Ustaz. Ni ni. Ha. ada. Ah, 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 okay. ada ada dah. Kan. Ya. Ah, janganlah disebabkan kita dah faham dah isi kandungan dia tapi uh, kita tak ingatkan. Uh, kita tak cuba peringatkan harian. Jadikanlah surah ni sebagai peringatan harian uh, supaya kita sentiasa bersiap sedia. Jangan kita sampai yang kedua tu nanti kan tengok ya yang kedua tu hatta zurtumul maqabir sehingga kamu masuk kubur bau kita tersadar tu takut sangatlah takut sangat kita jadi macam tu. Justeru kita ulang kisah ni, kita hayati lagi saban hari sebagai peringatan yang berterusan. Ha, supaya kita tidak tidak lagi apa orang kata apa tu apa juga kita tindak tanduk yang kita nak buat tu kita dah berwaspada dah kita dah letakkan dah satu garis panduan okey jom kita tengok sikit apa topik-topik utama ataupun objektif tujuan surah ni Kan? Kita tengok surah At-Takasur At-Takasur At Nama dia At-Takasur Seperti mana dalam ayat dia juga Surah ni cerita dia Tentang apa secara amnya Menceritakan sikap manusia Tabiat, kalau sikap ni tabiat lah Tabiat ni suatu yang tak lekang lah Memang biasanya macam tu ha, Tabiat dah, dah jadi tabiat dia dah Iaitu Suka berlumba-lumba Suka ber... Berlumba-lumba mengumpul sesuatu apa jua pun dia nak lebih mengumpul sesuatu dia nak le lebih khususnya harta lah dan apa jua yang bersangkut dengan kehidupan dia pendek cerita harta dan dunia lah suka sangat tu dah jadi tabiat dah jadi tak tabiat sehingga melupakan melupakan manusia tadi tu akan matlamat kehidupan dia. Seperti mana yang kita tekankan Allah firman dalam surah Az-Zariyat tadi kan, wama khalaqtul jinna wal ins illal ya'budun. Tidak kuciptakan jin dan manusia melainkan beribadat kepada-Ku. Itu tujuan utama. Jadi disebabkan dah jadi tabiat manusia, sentiasa lupa, sentiasa leka dan ada pula tersemat dekat dekat hati dia tu suka nak banyak Ah ha, takasur ni sebenarnya daripada perkataan kasura. Banyak bertambahnya huruf dia daripada ka sa ra jadi takasara. Bertambah huruf tu bermakna bertambahlah, bertambahlah makna dia daripada perkataan banyak. Jadi perkataan takasara maknanya sesuatu sikap yang berlumba-lumba nak banyak. Apa benda nak berlumba-lumba banyak Kalau berlumba-lumba nak banyak mengaji ke Buat kebajikan ke, okey Tapi kita berlumba-lumba nak banyak untuk dapatkan nama Untuk dapatkan apa nama Mengumpul harta Tak cukup lagi Bukan mengumpul harta ni tak betul ya, boleh Tak ada masalah Tapi jangan disalah Salah gunakan pula. Oh, harta dah banyak. Nanti bersikap sombong, bersikap takabur. Ah, tu jadi jadi susah nanti. So, jadi uh, surah ni sebenarnya dia walaupun dia menceritakan tentang tabiat buruk manusia tu yang suka berlumba-lumba tu. Dia jadi tabiat tu kan. Mengumpul harta dan dunia. Tapi sebenarnya di sebalik tu dia nak memperingatkan kita lah. Betul tak? Dia nak mem memperingatkan kita. Bahkan bukan Peringat peringatan yang biasa-biasa ni. Peringatan yang biasa-biasa bukan peringatan yang keras di sini. Macam mana kita nak faham peringatan yang keras tu? Okey, kita tengok eh, kita cuba baca ayat sikit-sikit. syaitan minasyaitanirrajim. Kalau tak habis kita sambung minggu ya. Eh? Bismillahirrahmanirrahim. Alhaakumut Kamu telah dilalaikan daripada mengerjakan amal bakti oleh perbuatan berlumba-lumba untuk mendapat dengan sebanyak-banyaknya harta benda, anak pinak, pangkat dan pengaruh. Nah, dunia lah tu. Okey, jadi macam mana ini? Ini satu penyataan ni. Tapi dalam masa yang sama, penyataan menunjukkan manusia ni ada satu tabiat boleh dikategorikan sebagai tabiat yang yang buruk, tabiat yang tak elok, suka berlumba-lumba kepada sesuatu yang nak memperbanyakkan harta benda, anak pinak, pangkat dan pengaruh ni. Tapi dalam masa yang sama ini peringatan keras. Ha, dia, dia, dia dedahkan sikap buruk kita. Okey, sifat buruk manusia ni dalam masa yang sama diberi peringatan keras. Ha, kat mana kita nak nampak peringatan keras itu? Kat mana kita nak nampak peringatan keras itu? Ha, tengok. Ayat ni dari sudut bahasa dia kan. Kamu telah dilalaikan. Kamu ni maksudnya siapa? Maksud kamu ni siapa? Kita lah. Ha, kita lah. Kan perkataan kum ni kan? Al-hakum ni kan? Ha, kita selalu sebut kan? Assalamualaikum kum. Betul tak? Ha, dia bukan ka tau. Contohnya kalau kita tengok surah surah al kausar Ha, tak kasur kawthar lebih kurang sama je kan? Bunyi dia. Daripada perkataan kasura juga. Okay? al kausar tu kan ayat dia. Inna a'tainaka. Nampak tak? Ha, dia tak kata inna a'tainakum. So, ka dengan kum beza dia, ka tu awak seorang. yang dimasukkan di situ tu uh, sudah tentulah baginda Rasul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna atainaka. Ha uh, tapi dalam konteks ni dia tak kata alhaka Dia kata alhakum kamu satu-satu. Kamu ni kalau kita fahamkan betul-betul dia sebenarnya topik dia ringkas mudah iaitu dia panggil kata ganti nama ataupun dhamir betul tak? Oh Domir, tapi domir ni merujuk kepada plural Kamu semua ha. Cumanya kalau kita nak menghayati aa, Jangan sekadar aa, katakan tinama je yang kita kena tahu ha. Kita kena tahu juga Kamu ni maksudnya apa? Aa, ada sesuatu ataupun seseorang ke Bercakap dengan seseorang yang lain Maknanya ada beberapa pihak ni Ada beberapa pihak ni Seseorang bercakap dengan seseorang yang lain Ada beberapa pihak tu Cuba Cuba ha, cuba fahamkan sikit nah, Ni kita start nak menghayati dia ni Sudut bahasa dia ha, Ada beberapa pihak terlibat Dua pihak lah Dua pihak lah kan Betul kan ha, Dalam situasi ni Siapa yang terlibat ni Iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala sendiri Dengan hambanya Dengan siapa? Dengan hambanya Maksud dia apa? Maksudnya Allah direct terus kepada kita Ah, ha, kalau tidak, kalau tidak ayat yang biasa ni sebab tuan kata tadi ni dah macam peringatan keras. Ah, ha, kalau peringatan biasa je, contohnya macam nilah. Ah, ha, tolong sampaikan kepada manusia ah, ha, mereka ni sebenarnya dalam ah, ha, keadaan lalai. Ah, ha, jadi dekat situ ada berapa pihak tu? Ada tiga pihak lah. Tolong sampaikan. Ha, ada pihak yang kedua yang akan menyampaikan pula kepada kepada manusia. Ha, jadi ada tiga pihak yang terlibat. Ha, macam sekarang inilah. Ana tengah cakap. Ustaz tengah cakap. Ajar-ajar semua yang ada di depan. Okey. Kalian semua akan mendapat. Ah, siapa yang terlibat tu? Orang yang pertama yang bercakap dengan orang yang di depan. Ah, tapi kalau ustaz cakap pula macam ini. hajar ah, ajar semua. Uh, tolong sampaikan kepada jemaah kita yang tidak hadir. Ah, tengok tak? Ah, jadi dah tiga pihak pula yang ter terlibat. Jadi... Uh, urusan ataupun uh, pejuang yang kita nak sampaikan kepada pihak ketiga tu cerita dia dah tak sensasi dah cerita dia dah tak dah tak sekuat pihak pertama menyampaikan kepada pihak kedua ha, uh, dia dah dapat berita yang terkemudian dah sedangkan yang ni direct terus ni Ha, tidak pula menggunakan perantara. Contohlah kalau kita gunakan perantara macam tadi itu, Allah berfirman kepada Nabi Muhammad. Ah, wahai Nabi, khabarkanlah kepada orang-orang yang beriman. Sesungguhnya mereka ni lalai sebab mengumpul. Ha, macam tu, itu penyataan itu jauh sikit. Tak berapa kuat. Ha, sekarang ni, penyataan dia sangat kuat. Sebab apa? Sebab Allah sendiri menitahkan ataupun memberitahu kepada hambanya tanpa perantara. Ha. Kamu telah dilalaikan. Tengok ya. Eh? Allah sendiri berfirman kepada ham, hambanya tanpa perantara. Itu menunjukkan apa tu? Menunjukkan peringatan yang sangat keras. Ha. Menunjukkan peringatan yang bukan main-main ni. Ha. Sampaikan Allah sendiri sampaikan kepada kita. Ha. Tanpa ada apa? Perantara. Ha. nampak tak? Ha, di sini ni, ada dua ni nampak kat sini ni. Pertama, Allah dedahkan tabiat buruk kita. Yang kedua, dalam masa yang sama, ini merupakan peringatan yang keras. Ha, sebab apa? Sebab Allah direct terus. Sangat penting ni. Kita takut nanti ayat yang kedua tu baru kita tersedar. Ha, masa tu dah tak boleh lah Masa tu nasi dah Jadi bubur Sehingga kamu masuk kubur Baru kamu tersedar Bahawa selama ni Kita telah dilalaikan Oleh sifat dan tabiat Yang suka berlumba-lumba Mengumpul Nak banyak Benda-benda ha, ke Keduniaan ha, Nampak tak? Kan? Perasan tak? Ha, itu dia Bermakna Kalau kita perhatikan dekat sini Kan? Uh, perkataan takasur tadi tu Maksud dia apa? Walaupun daripada perkataan kasurah banyak Tapi bila mana dah bertambah Bilangan huruf dia Dia jadi uh, Berlumba-lumba Untuk mendapatkan sebanyak Mana yang mungkin uh, Berlumba-lumba di sini ni Apa lagi maksudnya? Tujuan dia untuk apa? Untuk bermegah-megah Untuk menjadikan kita lah yang paling banyak Okay? Jadi ayat yang pertama ni kalau kita fahamkan betul-betul sebenarnya kita telah dilalaikan oleh satu sikap, oleh satu tabiat yang ada pada manusia ni. Ha, iaitu sikap berlumba-lumba untuk memperbanyak harta. Okey. Apabila kita tengok ayat kedua hatta zurtumul maqabir sehingga kamu sebenarnya dari sudut dari sudut bahasa dia zurtum ni maksud dia apa? Masuk dia ziarah tau. Ha, zara ya zuru dari sudut bahasa dia. Tetapi di sini maksud di sini ialah sehingga kamu masuk kubur. Ada tulis sini masuk kubur. Perkataan masuk ni diambil daripada zurtum ni. Secara eh, kiasan dia lah. Ha, tapi kenapa dia tak gunakan perkataan masuk ataupun sehingga kamu mati ke? itu lebih tapi itu direct sangat ya. Ini dia berkias, ayat ber berkias halus penggunaan bahasa dia. Dan dia pilih perkataan zurtum tu makna ziarah sebagai petunjuklah bahawa alam kubur ni adalah alam persinggahan. Seperti mana orang yang melawat, orang yang berziarah, dia pergi satu tempat tu aa, sementara menunggu tempat yang lebih kekal uh, Tunggu dekat situ Jadi persinggahan kita di kubur ni adalah ibarat Persinggahan orang yang melawat Orang yang berziarah Kita berziarah ke satu tempat Tak lama lah Tapi tak lama di situ tu Itu ziarah dunia Ini ziarah kubur ni Kita wallahu a'lam Bila pula hari kiamat Bila akan dibangkitkan semua Duduklah kita menunggu di situ Tapi duduk kita menunggu di situ tu Adalah duduk ke ke kekesalan sebab kita dah dilalaikan sebelum ni. Kita baru sedar bila kita dah dah masuk kubur saja. Ha tu yang kita takut tu. Kita baru sedar bila kita dah masuk ku, kubur saja. Jadi sikap ni yang kita nak sentiasa beringat setiap hari. Sikap nak banyak ni, sentiasa nak banyak, nak lebih daripada orang orang yang lain iaitu sikap berlumba-lumba ni ke arah keduniaan. Sehingga melupakan kita Tanggungjawab sebenar Itu ha, yang kita takut tu Jadi sikap-sikap ni Sikap kelalai apa nama Nak banyak ni Menyebabkan kita Lalai Lalai tu pula Lalai yang berterusan Lalai yang berterusan Yang lebih parahnya Bila kita tersedar Bila mana kita dah Masuk kubur Bila mana kita dah Mati baru kita ter tersedar Itu ha, kita takut tu Ha, jadi apalah hikmahnya, apalah ruginya kalau kita ulang-ulang surah ni kita ha, sentiasa mengingati kan bahawa dah ada satu sikap manusia ni dia suka lebih-lebih. Dia suka banyak-banyak dalam pelbagai bidang, dalam pelbagai perkara, nak lebih daripada orang lain. Ha, tapi kalau ada manfaatnya tak ada masalah. Tapi yang takutnya ni sikap tu tu boleh melalaikan daripada tugasan asal, ha, tu yang kita takutkan. Lalai itu pula bukan si sikit-sikit membawa kepada berlarutan sampai masuk kubur baru ter, terperasan. Ha, itu yang kita tak takutkan. Okay? Jadi surah ini menegaskan bahawa sibuk mencari lebih. Belum-belum pun -belum nak mencari lebih. Menjadikan manusia tulu. Lupa pada apa yang sepatutnya. Ha, pada matlamat kehidupan dia. Sebenarnya dah cukup dah. Tapi nak lebih juga. Ha, dan mereka hanya berhenti daripada kelalaian tu baru terperasan bila bila dah masuk alam kubur nanti awal ya azbillah takutlah kita daripada sikap yang macam tu ha, jadi dua ayat lah dulu kita kongsikan ni pun dah pukul 11 ni insyaallah kita sambung lagi minggu minggu hadapan jadi jadikanlah surah ni sebagai peringatan keras Peny satu Teng aman ya, yeah. tengah sedap berhenti apa <laughs> bukan macam tu aja ya. uh, okey masa mencemburu kita yang penting itulah. Biarlah kita nah. ulang pun tak apa. Ulangan itu akan menyegarkan ingatan. Ha. Bahawa kita ada satu matlamat. Allah uh ciptakan -huh. kita atas satu matlamat. Tetapi sikap kita tu yang suka nak lebih. Yang suka lumbu-lumbu untuk rasa kita yang paling banyak. Ha. tu boleh melalaikan kita. Daripada mengingat matlamat kita. Allah ciptakan. Tapi kelalaian tu kalau sekejap tak apa. Okay. Oh lah, kelalai dah. Okey, ikut balik matlamat utama. Tapi yang takutnya kelalaian tu berterusan. Terus tu pula tu tak toleh belakang dah. Tahu-tahu dalam kubur je berubah perasaan. Itu lah. yang sangat-sangat kita takuti. Jadi surah ni sangat luar biasa dalam mengingatkan kita. Surah ni sangat luar biasa dalam mendedahkan sikap buruk kita. Surah ni juga sangat luar biasa kerana Allah direct sampaikan kepada kita kum dia kata direct tu tanpa perantara ha, maknanya sangat penting lah ni amat amati hayat hayati semoga memberi kesan pada ana ha, cakap untuk Diana juga untuk memberi pesan kesan kepada Diana dan kesan kepada kita semua kalau boleh kita amalkanlah uh, sikap yang ada dalam surah berikutnya kan surah berikutnya surah al-asri kan Ha, antara sikap yang paling kita nak kenamalkan ha, wa tawassau bil haqqi bis, bis sabri bila kita dah dapat maklumat-maklumat macam ni kita kongsi-kongsilah berpesan-pesanlah kepada yang lain pula ha, Tidak. tentang perkara-perkara yang benar ni dan juga berpesan-pesan pada perkara yang benar ni dengan penuh ke kesabaran orang tak nak dengar tak apalah kita ingatkan lagi Ha, itu je lah kerja kita kan berpesan-pesan tu. Okey, insyaallah kita sambung minggu depan dan kita nak kaitkan pula dengan surah Awal Asri dengan surah sebelumnya supaya kita dapat uh, keseronokan baca. Bila start je baca atas kasur tu ah ha, teringatlah. Itu surga nanti kan. Insyaallah. Jadi kita akhirilah dulu dengan tasbih kafara dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ilah ilah anta